Samad. Oh. Samad dah buat kerja sekolah? Hmm. Masuk sekolah kan? Kasut dah basuh? Ya, lama. Allahumma wa'adu segala puji bagi Allah yang menghidupkanku dan mematikanmu. Kenapa lambat? Laju. Samad, tunggu. Rasa punya. Li. Apa? Malam kau tengok tau magic show kat TV. Tak tinggalah magic tu tipu, mana ada betul. Betul lah, takkan dia tipu. Tipu. Betul. Tipu. Betul. Tipu. Betul. Sampai, Rosli. Diam. Tak kena denda pun bisa lagi. Rosli, ini. Sini jap. Apa? Sini jawab. Samad, jom balik. Alah, yelah. Ya, Samad. Tak ada apa-apa lah, Mak. Aku akan buat magic kasut baru zam-zam. Alhamdulillah. Tak ada pun. Bangunlah Samad. Nanti lambat pergi sekolah nanti.
Ya, Mak. Bolehlah, Nek. You sudah kaya, kan? Tak kesian sama saya ke? Ya. Sampai nak pergi sekolah dulu. Assalamualaikum. Salam. Ane bolehlah, Ane. Boleh berapa mahu kali? Boleh lagi. Alah, sikit saja lagi. Ada sikit-sikit lagi. Pergi ambil duit, you bayar sekarang. Kasut baru, mak kau beli? Tak, aku boleh buat magic. Magic tipulah. Okey, sekejap lagi kau ikut aku. Yalah tu. Kau nak yang mana? Nak yang tu, raket badminton. Okey. Kau nak raket badminton kan? Ya. Okay. Aku akan buat magic raket badminton. Zom-zom. Alakazam. Mana? Tak ada pun. Kejap. Zom-zom. Alakazam. Mana? Tak ada pun. Magic tipulah. Zom-zom. Mana? Tak ada pun. Zom-zom. Rosli, Rosli, bangun Li. Apa? Janganlah kacau. Rosli, bangun Li. Rosli, Rosli, bangun Li. Nak apa? Raket badminton. Wah. Raket badminton. Betul lah. Wah. Senarai tadi. Okey, nanti malam ni aku buat magic. Aku membuat magic. Kami. Ayam. Basikal. Lampu. Sangka burung. Kita. Keju. Zam-zam. Alakazam. Banyaknya barang. Selamat. Ya, Mak. Hari ini tak sekolah. Selamat. Sekejap.